Patu, patu, patu. Patu, patu, patu. Dia hilang betul. Habang naik cuba je. Malen, sokrep, lugu, sokrep, sokrep aja. Nabinya Muhammad, Afi, hanya be, nambe, pele, mana, Abinya, so sila nak sila api. Bek du ya dek nadu bang api je. Lihat, Dina udah pakai bajet. Bek mana pagi? Em pakai. Kemeri. Hey, dia nak jelek. Si tali. Hey, kamu juga. Tak mau le. Robai. Cium poji kudu di rumah poji. Salam. Ya. Foto dia. Waduh, dek nak. Aduh, dek nak. Kompar. Memuka di. Assalam. Dek nak jelek. Dek nak baik. Dek nak jelek. Ya. Kan, dek nak baik aja kaku ni. Dek nak tak baik. Dek nak bodoh. Dek nak baik apa lagi, bah? Baik apa lagi? Nah. Ha? Dek sakit. Ipoh, long nak berat sakit. Ipoh, bebe, ipoh, long.